Hai, saya Nazrin Razali. First time baru datang ke Saloon Denny ni. Nak buat apa hari ni, saya serahkan pada Denny je sebab dia yang pakar. Yang penting lepas ni letup. Terima kasih Denny, terima kasih sebab you punya kerja sangat-sangat meletup and trusted. Bagi tahu, tak payah bagi tahu pun tak apa, dia dah tahu dah apa nak buat. So, terbaik. Thank you. Jari dia ada magic.